GPS guys. Ini adalah Pantai Sawangan di Kuala Penyu. Rugi kamu dah pergi sini guys. Dalam keadaan begini, ombak di kawasan ni pergi dan kembali semula. Kamu boleh tengok tu, dia datang, lepas tu dia balik lagi pergi laut. Nampak ketara sangat. Tapi sini best lah daripada tadi. Air memercik, air laut memercik. Balik ombaknya dan datang kembali. Dia balik lepas tu dia datang lagi. Okay guys, nah dia balik, dia balik, jumpa lagi. Kadang-kadang kalau terjumpa yang ombak besar tu kan, ombak cik, dia akan bermula daripada hujung sana jeti tu, kemudian dia hempas terus pergi sini hujung. Best, dia macam ada irama-irama tertentu. Tapi dia kadang-kadang saja dia berjurut sampai 2-3 kali, lepas tu dia lenyap. Sekali kalau angin kuat di laut, sekali lagi lah